Angin bertiup menyegarkan Nusantara, Nusantara, inilah surga di dunia. Bagi orang Malaysia, Nusantara nama gugusan Kepulauan Melayu termasuk Semenanjung Malaysia. Ia adalah inklusif. Kini Nusantara sudah menjadi nama bandar, maka untuk menggunakan Nusantara sebagai nama alternatif atau nama kepulauan sudah kurang wajar. Ikan sungai dan bengawan jernih mengalir dari hutan. Nusantara, Nusantara, inilah surga. Begitulah, kaum Melayu Malaysia rupanya amat sedih, karena mereka telah kehilangan nama Nusantara. Hal ini bisa dimengerti karena sebelumnya kaum Melayu negeri Kasino merasa ikut memiliki Nusantara. Bahkan, lewat dongeng alam Melayu bikinan mereka, kaum Melayu Malaysia seolah merasa jadi penguasa Nusantara. Mereka pun sering menganggap Nusantara sebagai rumpun Melayu, dan mereka menyebutnya sebagai Nusantara Melayu. Hanya saja, halusinasi kaum Melayu negeri Kasino tersebut sekarang terusik dengan adanya ibu kota baru bernama Nusantara. Upaya mereka untuk memelayukan Nusantara juga semakin tidak berhasil, dan malah jadi bahan tertawaan. Bagi bangsa Indonesia, nama Nusantara pun sebenarnya memiliki banyak pengertian. Nusantara adalah nama lain dari Indonesia atau Kepulauan Indonesia. Tapi nama Nusantara juga bisa meliputi Asia Tenggara, sesuai dengan sejarah asal mula kata Nusantara. Dan kini nama Nusantara juga menjadi nama ibu kota. Jadi tidak masalah, Nusantara memiliki banyak pengertian. Tapi apapun pengertiannya, nama Nusantara itu adalah miliki bangsa Indonesia. Jadi kalau Malaysia merasa ikut memiliki Nusantara, sebenarnya juga tidak masalah. Itu berarti Malaysia merasa sebagai bagian dari Indonesia. Sebelum kita bahas lebih lanjut, marilah kita simak dulu kecemburuan kaum Melayu Malaysia selama ini terhadap nama Nusantara. Jadi, apa salahnya kalau kita share Nusantara ni? Sebab kita duduk dekat dalam Nusantara pun. So, tak kisahlah Nusantara tu diceritakan oleh sesiapa pun. Mungkin sejarahnya ada kena-mengena dengan Nusantara. Biarlah, tak payahlah macam nak kata klaim dan sebagainya. Dah kita orang punya sejarah tu, sejarah Melayu ni memang dah ada Nusantara, Sriwijaya, Majapahit, semua. Bukan klaim. Masalah kita duduk kat tempat yang sama. Macam tak tahulah. Kemunculan Nusantara sebagai ibu kota baru, ibu kota yang baru kepada Indonesia, ini tidak berarti bahawa Jokowi telah mengasaskan suatu gerakan untuk kembali kepada kerajaan Majapahit kembali atau Sriwijaya. Kecemburuan negara-negara yang berada di arah sini bahawa idea untuk kembali kepada Empire Majapahit itu sudah dilahirkan apabila Jokowi mengasaskan sebuah bandar yang dinamakan Nusantara, iaitu sesuatu yang agak bertentangan dengan idea Nusantara yang ada dalam kepala orang seperti kita di Malaysia ini. Maksudnya dalam politik ini, siapa yang cepat, siapa yang kreatif, siapa yang berani, dia akan menguasai. Jadi kalau kita hanya persoalan tentang Nusantara itu satu nostalgia sejarah. Ya. Sejarah. Kita tidak ada keberanian untuk bangun. Ya. Tapi oleh kerana Indonesia dengan jumlah rakyat 270 juta, ya, dengan kekuatan
ekonomi, dengan tenaga buruh, dengan kehebatan sistem pendidikan dia, intelektual dia dan sebagainya, maka dia boleh menggambaling kekuatan itu. Ya, kalau walaupun terdiri daripada ribuan pulau-pulau, etnik, bangsa, agama dan sebagainya, Ya. tapi kalau dia dapat menjadikan bangsa Indonesia itu sebagai satu bangsa yang hebat, ya, membangun dengan satu bahasa, dengan sebabnya bagaimana kita tengok orang Indonesia ni dia boleh faham satu bahasa. Itulah kecemburuan kaum Melayu Malaysia terhadap nama Nusantara. Dan berikut ini adalah cuplikan dari pandangan terbaru dari seorang penulis Malaysia, yakni Zin Mahmud, yang dimuat di media Malaysia kini, belum lama ini. Ada bagian yang menarik pula, mengenai gagalnya penyatuan Malaya dengan Indonesia. Pada tahun ini, sambutan Hari Kemerdekaan Indonesia pada 17 Ogos lalu buat pertama kalinya diadakan di ibu kota barunya, Nusantara atau IKN yang terletak di Pulau Kalimantan. Ia sedang dalam pembinaan dan secara beransur-ansur ibu kota nasional dipindahkan dari Jakarta ke Nusantara. Istilah Nusantara dicipta oleh Batara Gajah Mada dari Kerajaan Majapahit yang menguasai Jawa, Kalimantan, Sumatera dan pulau sekitar termasuk Singapura, dahulu dipanggil Temasek pada abad ke-14. Batara itu bermaksud Perdana Menteri. Nusantara merujuk kepada pulau-pulau di luar Jawa. Jadi pemerintahan Majapahit itu meliputi Jawa dan Nusantara. Nusa bermaksud negeri-negeri atau pulau, antaranya adalah kawasan merentas laut-laut yang berhampiran Jawa. Tentulah ia meliputi keseluruhan Pulau Kalimantan di mana terletak juga pada hari ini Sarawak, Brunei dan Sabah. Walaupun Temasek sebahagian dari Nusantara, tidaklah diketahui bahawa wilayah semenanjung Malaysia termasuk dalam gagasan Nusantara itu. Ini kerana semenanjung ini bukanlah sebuah pulau. Tetapi mungkin juga perkataan Nusa itu termasuk bukan saja pulau tetapi apa saja tanah termasuk semenanjung, yang dahulunya dipanggil Tanah Hujung. Tetapi gagasan Nusantara dikatakan sudah ada sebelum Majapahit. Ia mula diutarakan oleh Kertagama dari Kerajaan Singhasari di Jawa pada abad ke-13. Istilah yang digunakan ialah Dwipantara yang merupakan perkataan Sanskrit. Dwipa itu bermaksud pulau. Ketika itu semenanjung Malaysia dipanggil Swarna Bumi iaitu bumi emas, tetapi ia meliputi keseluruhan wilayah yang sekarang merupakan Thailand. Kini nama alternatif tradisi Thailand ialah Suvarna Bumi. Malah lapangan terbang utama Bangkok bernama Suvarna Bumi. Sumatera pula dipanggil Swarna Dwipa iaitu Pulau Emas. Nama lain Sumatera ialah Seri Andalas. Sebelum Perang Dunia Kedua lagi, di Malaya muncul satu pertubuhan politik Kesatuan Melayu Muda atau KMM pimpinan Ibrahim Yaakob yang antara perjuangan mereka adalah kemerdekaan Tanah Melayu yang digabungkan dengan Indonesia. Pada penghujung Perang Dunia Kedua, Jepun membantui penubuhan Indonesia dan berjanji memerdekakannya. Dalam perjalanan pulang dari perundingan dengan Jepun, Sukarno dan para pemimpin Indonesia yang lain singgah di Taiping. Di situ, pemimpin KMM bertemu dengan mereka. Tujuannya ialah untuk memerdekakan Malaya bersama Indonesia. Tetapi perkara itu tidak berlaku kerana fokus mereka adalah kemerdekaan Indonesia. Apabila Sukarno dan Muhammad Hatta mengisytiharkan Indonesia merdeka pada 17 Ogos 1945, Belanda menolak. Maka berlakulah Perang Kemerdekaan. Pada tahun yang sama, seorang ahli Parti Komunis Indonesia atau PKI, Mokhtaruddin Lasso datang ke Ipoh mengumpulkan beberapa orang bekas aktivis KMM dan menubuhkan parti politik Melayu pertama bernama Parti Kebangsaan Melayu Malaya atau PKMM, dengan mengikut corak Parti Nasional Indonesia atau PNI dan memakai bendera Sang Saka Merah Putih. Mereka memperjuangkan kemerdekaan Malaya dan penyatuannya dengan Indonesia. Pada 17 Ogos 1946, ulang tahun pertama Indonesia, satu perarakan peringatan dilakukan oleh penyokong-penyokong PKMM di Melaka membawa sepanduk bertulis Indonesia Malaya 1. Ia dinamakan Gagasan Melayu Raya tetapi tidak pula Nusantara. Pada tahun 1948 apabila berlaku darurat, banyak pemimpin PKMM ditangkap dan parti itu dibubar. Apabila pemimpinnya dibebaskan pada tahun 1955,
antaranya menubuhkan Parti Rakyat Malaya atau PRM dan Parti Pewaris PKMM ini bagaimanapun tidak lagi bercakap tentang Melayu Raya. Pertama kali saya mengenal istilah Nusantara ialah dari majalah Taim pada tahun 1972. Ia merupakan iklan Badan Pelancongan Indonesia. Di bawah Suharto, Nusantara menjadi nama alternatif atau nama budaya negara itu. Pada zamannya juga berlaku program transmigrasi iaitu pemindahan orang Jawa dan Madura ke Sumatera dan Kalimantan. Sebuah jurnal yang diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka dinamakan Nusantara. Ia menyiarkan artikel-artikel ilmiah tentang rantau Asia Tenggara khususnya Thailand, Malaysia, Singapura, Indonesia dan Brunei. Bagi orang Malaysia umumnya Nusantara merujuk pada negara-negara yang berbudaya rumpun Melayu meliputi Malaysia, Indonesia, Singapura, Brunei dan Thailand Selatan. Rumpun Melayu walaupun ada perkataan Melayu tetap merujuk pada keseluruhan wilayah Nusantara tanpa mengira anutan agama. Nusantara itu didiami penduduk asalnya berbudaya peribumi. Maka di Malaysia ada ungkapan balada Nusantara bermaksud lagu-lagu yang dicipta berasaskan muzik tradisi Malaysia atau Indonesia. Begitu juga apabila acara-acara budaya yang melibatkan muzik asal Indonesia, maka ia disebut Nusantara. Namun begitu, seringkali muzik Nusantara lebih kepada muzik asal Sumatera atau Jawa dan bukannya di wilayah-wilayah Indonesia Timur. Maka bagi orang Indonesia, Nusantara adalah nama alternatif bagi negara mereka. Ia adalah eksklusif. Bagi orang Malaysia, Nusantara nama gugusan Kepulauan Melayu termasuk Semenanjung Malaysia. Ia adalah inklusif. Kini Nusantara sudah menjadi nama bandar, maka untuk menggunakan Nusantara sebagai nama alternatif atau nama kepulauan sudah kurang wajar. Begitulah pandangan penulis Malaysia mengenai nama Nusantara. Terima kasih sudah menonton sajian kami, sampai jumpa lagi. Nusantara, Nusantara, inilah surga di dunia.